Assalamualaikum semua. Inilah buah kekabu. Buah kekabu yang telah masak, jatuh dan telah pun terbuka, putih bersih seperti kapas. Bagi yang tak pernah tengok, inilah buah kekabu yang kita buat bantal. Bantal kekabu. Jom kita tengok sama-sama. Okey kawan-kawan, ini adalah pokok kekabu. Kawasan di tepi sawah ada banyak pokok kekabu musim panas macam ni. Ini buah yang belum masak lagi, berwarna hijau. Nampak, boleh pegang buah ni. Okey, yang belum masak. Kekabu ni orang buat bantal lah. Jadi sekarang ni orang dah buat dengan span, tak seronok je lah. Dulu-dulu datuk nenek moyang kita buat dengan buah kekabu ni lah. Ini daunnya seperti daun pucuk ubi. Okey, daun pokok kekabu. Ini buah yang belum masak. Kalau masak, kulit dia akan merekah. Dia berwarna coklat koko macam ni. Dia akan luruh lah. Kalau tak luruh pun orang akan kait. Dan isinya seperti kapas. Okey, lembut sangat. Okey, kalau dapat tidur daripada bantal kekabu, memang nyenyak tidur lah. Lena diulit intan. Okey, dia buka macam ni. Dalamnya ada biji-biji. Ini adalah sebagai benih dia. Kita akan asingkan dan ambil kekabu yang lembut ni saja untuk dimasukkan ke dalam sarung bantal. Sangat ringan. Nampak? Putih bersih. Bagi yang tinggal di bandar mungkin tak mahu tengok. Okay, boleh tengoklah ni. Sangat ringan. Kalau ditiup angin dia berterbangan. Okey. Putih. Lembut. Macam span. Secara semula jadi. Okey, ini pokok. Pokok ni pun tak banyak dah. Banyakannya telah ditebang atas nama pembangunan. Dan pokok kekabu ni banyak sangat buah. Akan meluruhkan buah yang sudah masak, pungut dan isi dalam sarung bantal. Okey, harap yang tak kenal boleh kenal lah pokok kekabu ni. Warisan untuk nenek moyang kita zaman berzaman. Okey, sekian. Terima kasih.